Hai korang, tahu ke anda komen G-Shot GDB 500 sekali dengan Brotot dan Step Tracker. G-Shot mengeluarkan all new series GDB 500 pada bulan April yang merupakan model memanjang secara menegak compact model yang menentang jangkaan dengan Brotot dan Petometer for Step Tracker. Hanya 45 gram berukuran 46.3 darab 41.5 darab 11mm. Ia kini merupakan jam tangan G-Shot lelaki yang paling nipis. Series ini juga lebih ringan daripada GA2100 sebanyak 6 gram, menjadikannya jam tangan G-Shock lelaki yang paling ringan. Tali band dia boleh set tau 145 sampai 200mm pun boleh. Jadi kalau perempuan nak pakai pun tak ada masalah. Series ini dijangka untuk keluarkan warna hitam, lime green dan juga warna putih. Harga dari RM19,800 sampai RM20,900. Cari jam original, cari the concept.